Good morning. Oh, udah pukul 2:30 petang. Oh, shit. Okay, I'm gonna hit the shower. So, yeah, aku udah mandi. So, I'm heading to Srian. So, aku nak pergi Srian, aku nak beli SIM baru. Okay. I am using Celcom 4 years sekarang. Dah banyak-banyak tahun dah aku dah pakai Celcom. And always aku pakai 50. Okay. Aku beli yang RM50 10 gig untuk sebulan. Dah sampai seminggu dia habis. Aku always layan yang dia kata unlimited YouTube late night pukul 1 sampai pukul 7 AM. Aku layan tu tapi tak habis juga. So I want to change the people sekarang tengah, oh you mobile best, you mobile. So yeah, I want to try you mobile. Okay. Hello, how do I look? Hello, aku terlalu tinggi tu, tengok. How do I look? How do I look? Bzz, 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 bzz. Oh shit. How do I look? Okay. Aku gemuk tu. Aku gemuk tu. People was like, oi, kau diet ke? Kau diet ke? No, aku tak diet tu. Aku gemuk je. Dulu aku kurus lah. Aku pernah kurus. But I want to gemuk. Gemuk is best. Okay. So I'm going to Srian. Hello you guys. Seperti yang aku cakap tadi, aku baru aku nak pergi Srian. Srian tu pasal lah. Aku nak beli SIM baru, okay. I want to show, I really wanted to show apa aku buat kat Srian, who I met at Srian, okay. Tapi my phone broke, dia tak boleh on. Dia kata handphone aku, dia punya lubang charging basah. Okay, I mean aku dah beli SIM card, dia masih okay. Then aku masukkan SIM card, aku restart. Ini dia kata, oh my god. Dia kata lubang charging basah. I mean bodoh betul. Dia tak basah tu. Dia 99. It is. Can you believe it? Dia boleh on pula. And it's really pissing me off. Aku boleh gila. Okay, aku boleh gila. Aku nak vlog apa aku buat kat Srian tadi, apa siapa aku jumpa. Ni dia boleh macam bodoh je buat aku macam ni. I'm a what the hell. What the. Okay, aku tak boleh mencarut. Kenapa dia unknown aku punya SIM card tu.
mobile ke apa ke. Orang kata dia bagus. Lain dia pun tak ada juga. Amin. Dua-dua tak ada lain. Lucky to be me, 'cause I'm stupid. Kenapa tadi tidak fuji? Kenapa sekarang saya dah beli? Kenapa sekarang saya sudah beli SIM card baru baru kamu fuji? Terbaik doh bosku. Aku nak gunting rambut. Tapi tomorrow. Can we make it tomorrow? Yes, you can. Yes, you can. We will go outside. Jump. Okay, kawan aku ajak aku barbecue. Okay, on. I'm in. Oh, panas gila. Okay, John. Okay, John. Who the hell is John? Shut up! Thank you for shut up. So this is my dapo. It's not my dapo. It's my family punya dapo. So. Lepak sini lah, kita lepak sini. Aku nak beli cam, tapi aku masih sekolah. I have to pay for muet. I have to pay muet 101. For the exam muat. My god, mahal gila. I want to try the free call. Is it really free call? Okay. Contact who I'm gonna call. Can I call this guy? Gay punya guy, I'm sorry. Hello. Okay, belum. Hello, bro. Puan masih Anika? Puan Masiti? Loo? Nama you mobile tu? Ah, jimat. Nama nang free call so aku try. Masih. Save number aku. Dari handsome. I know you are gay so save number aku. Dari handsome. What the fuck, I don't love you. How about... Kawan aku sekarang tengah main game. If I call him... Dia marah ke tak? So I'm gonna call him. Dia tengah main game. Dia ML punya budak. Main game, oh. Puan, aku.
Supir mana aku? Okey, save nombor aku. You mobile. I don't know, aku cuma try unlimited call saja. Ada mana free call to all network. Aku mayar 50 ni buran. Ano man ang unlimited tapi line na pun macam babi siya. Line na pun macam babi. Maybe sebab na lagi bawa merat kau, I don't know. Maybe so, di mana tinya line kau? Sebab aku dah serian je na. Kubrat ko ya SIM na. So bisinahe manang restart yung phone mo. Okay, ako restart. Then yung phone ko pli macam bodo na boleh manang battery ko obo. Tok ramin ko. Charging ko to bako lagi mahi percent. I was like, what the fuck, bro? Then aku cuba na line FP. Mungkin kau cuba line na. So aku cuba free call na saja. Bingaram ka? Babe, apa bade? Aja nang kepala muka. Babe. Lepas nanti. Okay, bye. Line, you mobile is the best. Oh my god, nanti bisa saja. So who's I'm gonna call? I'm gonna call my mom. My mother is everything. Ano ti Father's Day ke? I'm a bidaya, okay. Hello mak, hello. Ah? Iya. Nama nang free call, nak semua network okay. Telepon Samsung ko di bawah. Telepon apa? Tinan ko. Yeah. Okay, bye. That's how I talk to my mom. Dia bukan kurang ajar tapi mak aku jenis yang chill punya. It's today, Father's Day. Hari ni Father's Day ke? So I'm gonna call this girl, this hot girl lah, dia kata dia hot girl, so let's call her. Tapi dia kata hello, lepas tu aku tak jawab. Hello. Yeah. Nervous? Suspend? Suspend ke tadi? Aku macam ni. Ya, aku kata bagi. Ni aku tu.
aku ingatnya langsung dalam bulan ini. Chicken Ray. Nama nang unlimited call. Then unlimited internet, tapi line pun. Beka. Nah mungkin cuma ramen aku aja beek. Aku rasa tu kampung memang beek lah. Ya, tapi de balan de pagu. Macam kau ni bab eh pagu lainnya. Ah? Macam kau ni bab. Ah, pagu lainnya. Eko. Kau bab eh pagu lainnya. Aje dah tu. Paisam. Pagu lainnya. Di serianjan macam. Kau kau nukar na, kau kau nukar sim. Eh kau kau bersim ti. Mas eh. WhatsApp ko lagi menanam sa com. Tapi ko? Ko nanti lah. Lah. So, kira na nama sa com yang banyak lah di WhatsApp ya. Lagi dah, aku kan ada dual sim. Oh, tapi oh, okay. Kira nama dua dua nama lah. Ah. So masa aku kubarat sim je na. Bisa nak hanya cakup test line. Tapi line 4G line tu baku. Tapi nak dapat meret dengan cakup restart, na mesti restart aja handphone. So aku restart lah handphone. Then handphone ku agak on. Na so bisa nak hanya mikir hanya bateri na. So connect charging na mana hanya bateri. And then aku terpaksa mari. Bila aku tak ramin, aku charging, nama nang pre-pro persen. Ay. I was like, what the fuck? And then aku cuba lah online na line back. So, kasi eh, Vira. Okay, hi, Vira. So yeah. Papa. Save my new number. Okay? Papa. You. Oh. So mau kira save number aku lah. Aku macam Vira Madina. Aku macam kamu, aku cuma hi Vira. Tapi kalau Vira ada save number aku, okay je lah. Kalau dia nak, okay. Cannot. Ah, so tak payah lah. Ya, ia mati pasal. Okay. Calling bye. Ibaqin lah. Ayes. Aku recall semuanya ada important punya people. Oh, important. No, you are not. Okay. Aku... Ya, saya ada sini. Eh, jap. Other than you, okay? Other than you. Aku nak awesome. Aku nak call important people. Siapa? My family lah. Oh, yeah. Not her. No, bukan Joe or some shit. No, you are not. Ya perasan. Awak ni nak nama sini? Ah, okay, jap. Tapi entah lah. The ramen. Ano ni ti? Nurin mo. Ken? Macam? Ken. Event ka ni ka? Ah? Event na ni ka? Ano ni ti job? Event?
14 June. Mm-hmm. E fer a din che? Search Google. Nu e vos de bun. Ha? Nu e vos de bun. I know la. Then? Search ja, yeah, Google. 14 June. Matilo? It is, it is. Kai, kaping saya. Vira nanca. Vira nancak, Vira nancak. Bidan Digi. Viranya sudah kau cari. Hari itu hari apa? Hari itu. Apa ini Menteri? Ah, ya. Ani. Menteri Vira. Google. Ini semua kau cari dari kalian. Apa benar lah? Google, Google. Menteri Vira. Yes, Google. No, no, Google, please. Aduh, my God. Ini main jadi kartun? Bukan, doh. Apa? Hari ini hari apa? Aku tak boleh search. Aku bukan dapat search sebab kena mau komen telkom ku. Aku online minum DG. So, lain he macam na ni buat na kaya dapat online. Na macam upload data aku. Kejap. Anu bukan. Dengan aku off call. Anu bukan Father's Day ke? You go. Aku confused. Father's Day. Serius. Pak. Oh, Pak. Ya, beri. Happy Father's Day. Awal. Wish awal. Oh, ini tak ada salah. Wih, awal. Serius kau? Benda saya kamu ti? Ya, aku keping sore dia macam selamat hari bapa. Ada lah aku tak punya pos tapi is it today kak? Pagi kau, I don't know. Kan minggu. Biasa nana minggu kak. Pagi kau, I don't know. Radio tu bodoh ke apa? So yeah, bye. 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 Nanti lah aku call. Ntar aku tak unlimited call. Nanti aku call. Okay lah. Bye. Bye. Tapi lain apa? Ani? Chat dapat. Oh ni, ini tak tipu. Sebab aku kaya macam. Okay lah. Bye, bye, bye. Bye. This is what I do every day. That's my dog, and that I don't know. That's whose dog is that? Gam, is that your friend? Tuk kawan kau ke? Alah, comel though. You should make friend. You should make friend with him. Look at that, look at that. Hey, what are you doing? Gam. You Gam. Come here. Ah, dia pun bully. Fuh, nyamuk. So I'm gonna call my sister. Alright, hello. Ini Kathleen. Ini Kathleen kah? Ini John dari syarikat. Save dia nombor aku. Aduh, malas aku. Hello. Save nombor aku. Nombor bau aku. Dari dia paling handsome dia pernah aku kenal. Asli dari paling handsome dia pernah aku kenal. I mean, come on lah. Huh? Mobile lah, yung mobile na free call. Yung mobile na free call. Free call unlimited data, free call.
Mas Lorenzo. I'm gonna call my brother. Hello? Hello? Ini Anthony kah? Hello? Hello, ini Anthony kah? Anthony. Saya John dari Syarikat Dagangan International Malaysia. Gimana? Syarikat Dagangan International Malaysia. Ya, apa? Saya ingin Anda save nomor dari yang paling handsome di dunia. Saya ingin Encik. Encik kena buat. Ingin apa? Saya nak Encik buat something. Okay. Saya nak Encik save nombor ni. Okay. Tulis dari handsome. Okay. Because lagi? Dah faham Encik faham? Dah. Tulis apa? Itu tulis apa? Itu saja kan? Tulis apa? Save apa? Itu saja kan? Lagi? Lagi. Nyalah, helai. Mana? Siapa tu? Siapa tu? Hei. Takak, Jod. Siapa? Takak. Ha? Takak. Teka. Apa? Teka lah. Ya. Kenapa suara? Dari paling handsome. Dari paling handsome tapi dalam dunia. Wah. Kamu paling handsome kan? Ya. Ah. Ayah Titi. Oh my god. Loh. Hah? Loh. Oh muda. Alah tak kena masuk ke tim kena lah. Okay, save. Save. Ha? Save lah. Nama apa dia? Nama bau. You mobile. Free unlimited call to all network. Okay. Bye. That's my brother. Gam. Boleh kamu ngulu benda mah? Hello? Hello? Ini Antonio Rivaldo. Anak Alfonso. Siapa? Saya Encik Rafis dari SMK Serian. Ha? Saya Encik Rafis dari SMK Serian. Ha? Rafis? Ya. Apa ni? Awak pernah mendaftar ke SMK Serian ke? Kali itu kan. Cibai you do. Save nombor aku. Boleh jawab. Save nombor aku. Bawa. Di mobile. Yep. Cuy, kali itu pun aku. I told you before. I told you. GX 50. Free call ya. Hah? Free call. Ya. Hati ku kolamu, kalau nak free call ku WhatsApp ja. Kati tu hai pun kan free call lah. I don't know lah he, aku bayu tanan muka, aku bayu download apps na. Apps. Tapi mau ni na. Mirena. Ah, Bang Hichen L lah. Ya. Lagi ya? Okay. Okay. Okay, sorry. Okay, Lado, he is my best friend. So, this is end of our video. So, phone aku yang kata dia problem sekarang dah okay, and that was like
So aku cuba mobile free call. Ya aku seronok sikit tapi aku lagi seronok kalau online dia okay. So that's it. That's it for our video today. And yeah. See you guys next time. Kalau korang suka video ni, hit the like button. Subscribe bagi yang belum. Banyak yang belum. Aku tak ada ramai view. And aku buat video yang boring macam ni pun lagilah tak ada view. I'm not gonna sing, okay? I don't like, aku tak suka menyanyi. Aku dah... Dulu aku macam ni, okay. Save that for the next video. So, hit the like button. Subscribe to my channel, Carl Clarence. See you guys next time.